Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua murid-murid saya. Baik, kita akan mulakan kita punya pelajaran ini dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik, kita akan mulakan dengan tajuk banding nombor dan susun bilang dan bilang nombor. Okey. Baik, apa itu banding nombor? Banding nombor itu ialah kita membandingkan nombor yang lebih besar ataupun nombor yang lebih kecil. Okey, seterusnya banding nombor di sini nombor 1, A, apakah yang dijual lebih banyak? Topi atau bendera? Baik, lihat sini topi ada 967. Iaitu ada 3 digit. Ada 3 digit. 1, 2, 3. Manakala benderanya ada 1835. Ada 4 digit. 1, 2, 3, 4. Jadi siapa yang lebih banyak? Okey, dah tentulah yang banyak tu ialah bendera. Sebab bendera ni ada 4 digit. Ada 1835. Lebih besar daripada 967. Sebab dia ada ribu. Yang topi ni ada ratus saja. Ribu lebih banyak. Okey, B, bandingkan 1835 dengan 1249. Yang manakah lebih kecil? Okey, dia nak cari yang kecil. Okey, kita bandingkan ni 1000, 1000 sama. Okey, untuk rumah ratus, ini ada 800, ini ada 200. Jadi tak sama. Okey, kalau tak sama, kita nak cari apa tadi? Yang lebih kecil. Jadi siapa yang kecil dekat sini ialah nombor 2 ni, 200. 200 lebih kecil daripada siapa? 800. Jadi 1249 lebih kecil daripada 1835. Okey, nombor 2 ni ada garis nombor. Okey, garis nombor ni ada 2855 dekat sini dengan dekat sini 2858. Okey, jadi 2858 ni dia ada di sebelah kanan. Maksudnya dia dah ke kanan ni dia lah lebih besar sebab dia 58. Yang kat depan ni 55. Okey. Baik, sebut dua nombor yang lebih besar daripada 2860. Okey, 60 ni cikgu bulatkan. Okey, jadi lepas 60 kita sebut 2861 ataupun 2862, 2863. Okey, apa-apa juga nombor selepas tu pun boleh. Okey, kita lihat latihan cuba ini. Nyatakan nilai yang lebih besar. Yang ni saya dah kirakan. Ni 1000, 2000, 2100. Ini ada 10, 11, 12, 13. 2113. Yang ni ada 1000, 2000, 3000. Dan yang ini ada 9. 3009. Jadi siapa yang lebih besar? Tengok rumah ribu dia ada 200. Rumah ribu dia ada 2000. Yang ni rumah ribu dia 3000. Jadi yang lebih besar ialah 3009. Okey, yang ni yang lebih besar. Saya dah tandakan. Okey, B ni abacus. Abacus ni kita tengok palang tengah. Sini ada 1. Okey, kat bawah ni 1, 1000. Okey, kalau atas ni dia turun, maknanya dia 500. Ini 1, 2, 3, 4. 40. Ini 5. 1545. Yang ni pula ada 1, 1000. Ini 5, 500. Ini ada 30. Ini ada 5, 6, 7. 7 star. Jadi siapa yang lebih besar? 1000 sama 1000. 500 sama, dia pun ada 500. Yang ni 40. Yang ni 30. Okey, jadi apa yang tak sama tadi? 40 dengan 30. Jadi siapa yang lebih besar? Mestilah 40. Okey, jadi jawapan dia 1545 yang lebih besar. Okey, yang ni nombor bandingkan yang lebih kecil. Tak nampak soalan ni sebab saya dah tulis kat situ. Okey, ni 3000. Ni 3000 sama. Nombor mana yang lebih kecil Okey, ini 400. Ini 200. Jadi yang kecil ialah 200. Jawapan dia yang biru ni. Okey, yang ni awak boleh cuba sendiri nanti. Okey, seterusnya kita lihat susun dan bilang nombor. Okey, ada dua yang awak kena tahu iaitu tertib menaik dan tertib menurun. Okey, naik tu macam kita naik tangga daripada kecil kepada besar. Turun tu daripada besar kepada yang kecil.
Okey, susun dan bilang nombor. Okey, dekat sini ada pokok bakau 3,000, pokok kelapa sawit 3,100, pokok getah 2,800, pokok kelapa 2,900. Jadi apakah nombor yang paling kecil dan nombor paling besar? Yang kecil ialah, tengok sini ni 3, sini 2. Ini pun 2. Okey, ini 2, 800. Yang ni 900. Jadi yang kecil ialah 800, 2,800. Yang besar ni kita tengok 3,000. Dia ni 3,000 saja. Yang ni 3,100. Jadi yang ni lah yang besar. Okey, ni dia buat susun macam tangga ni Paling kecil ke paling besar. Yang ni paling besar kepada paling kecil. Okey, ni dia susun tertib menaik. Okey, kalau awak jumpa soalan kena susun macam ni. Yang paling kecil di depan, lepas tu yang paling besar dekat belakang. Ni tertib menurun, yang besar di depan, yang kecil di belakang. Okey. Baik, yang ni bilang menaik satu-satu. Ni dah tertutup 5,821. Okey, jadi kita bilang satu-satu. 5,821 saya dah bulatkan. Jadi selepas tu ialah lepas 21, 22. Lepas 22, 23. Lepas 23, 24. 25, 26, 27 dan seterusnya sampai dah 50 ni. Okey, dia bilang menaik. Menaik tu macam kita nak bilang tambah. Kita naik lebih banyak. Okey, yang ni menaik 10-10. Okey, saya dah bulatkan rumah nombor puluh dia ni. 21, 31, 41, 51. Apa yang berubah dekat sini ialah nombor puluh dia. Kalau awak tengok ni 20, naik 30. Macam kita sifir 10, 10, 20, 30, 40, 50. Okey, yang ni menurun 55. Okey, macam sifir 5. 40 turun. Tengok dalam sifir 5. 40 sebelum dia ialah 35. Okey, kalau kita tak ingat sifir, kita boleh buat juga cara macam ni. Okey, 40 kita dah ingat. 40. Okey, kita nak turun. Turun maknanya kita nak tolak 5. 40. Kita bilang ke belakang. 40, 39, 38, 37, 36, 35. Okey, dapat 35. 35, turun lagi. 34, 33, 32, 31, 30. Okey, dapat 30. Dan seterusnya. Kita bilang menurun macam konsep tolak. Kita buang. Okey, yang ni menaik 66. Okey, kalau menaik ni macam konsep tambah. Okey, sini ada 38. Jadi kita kena naik 6, maknanya tambah 6. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Jadi 5,844. Okey, ni menurun dua-dua. Maknanya kita nak turun 2, buang 2. Ini 45. 45, 5, tolaklah 2. Jadi tinggallah 43. 5 tolak 2. Tinggal 3 kat sini. Okey. Okey, ni menaik 100. Ni 700, 800. Okey. Jadi kat sini mestilah 5,930. Okey, yang ni kat sini. Ini jawapan dia. Lepas tu, apa lagi? Awak kena tambah lagi 100. Lepas 930, kita tambah lagi 100. Okey, yang ni menurun 1,000. Okey, sini ada 7,000. Okey, kalau turun, maknanya dekat sini apa? 6,930. Sebab ni 7,000. 7,000 buang 1,000 tinggal 6,000. 6,000 buang 1,000 tinggal 5,000. Okey, 5,000 buang 1,000 tinggal 4,000. 4,000 buang 1,000 tinggal 3,000. Okey. Okey, untuk soalan cuba ini ni, susun nombor tertib menaik dan menurun. Okey, yang ni, nombor ni. Okey, mula kita susun tertib menaik dulu. Tertib menaik yang kecil ni, 1,005, lepas tu 1,009, lepas tu 1,013 dan 1,017. Kalau tertib menurun pula, maknanya kita kena letak 1,017 dulu, lepas tu 17 turun 13, lepas tu turun berapa? Turun 9, lepas tu turun 5.
Okey, tertib menaik dan tertib menurun. Okey, yang ni pun sama macam tadi saya cakap. Okey, dia sebab ada 1000, 2000. Yang belakang ni tak berubah jadi awak perhatikan. Yang berubah dia ribu je. 1000, 2000. 1000, 2000. Mestilah dia naik 3000. Sebab tu saya tulis 3000. Kalau kat sini naik lagi 4000. Okey? Okey, kalau yang ni pula 4500. 4500 sama. Tapi yang ni 64. Yang ni 67. Jadi 64. Macam mana sampai 67 tu cikgu? 64, 65, 66, 67. Jadi dia naik 3 kali. 3 menaik 3. 67. Okey, kalau nak cari kat sini, tambah lagi 3. 67, 68, 69, 70. Jadi kat sini belakang dia 70. Depan dia siapa tadi? 4500. Okey, yang kat depan ni, okey, kalau kat depan ni mestilah lebih kecil sebab ni dah besar, belakang ni kecil. Tadi kita kat depan ni kita tambah. Kalau kat belakang, kita nak cari belakang, kita kena tolak. Okey, 64 tolak 3, keluarkan jadi 3. 64, 63, 62, 61. Jadi 4561. Okey. Okey, sama juga yang ni. Okey, baik, kita buat yang A dengan B saja ya. Okey, yang ni pun A dengan B saja. Okey. Baik. Untuk kerja sekolah, okey, kamu ada ambil latihan kan yang modul yang saya bagi tu. Okey, awak buat modul tu. Lepas tu kalau awak dah siap, awak boleh buat buku aktiviti ni. Sorry, kebalik buku aktiviti ni, muka surat 6, 7, 8 ya, tajuk yang kita belajar hari ni. Okey, kalau dah siap latihan, boleh hantar kat Telegram. Okey, untuk saya semak. Kalau dah siap juga, boleh isi Google Form untuk kehadiran. Apa-apa masalah boleh tanya saya, boleh WhatsApp saya. Okey, kalau siapa nak cuba buat latihan yang saya tunjukkan tadi tu, boleh buat dalam buku tulis. Okey, baik, itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Okey, kita jumpa lagi minggu depan. Saya harap semua orang dapat belajar bersungguh-sungguh. Cuba fahamkan balik apa saja ya. Okey, itu saja. Assalamualaikum.